kita ada masih datang Wani Sound Sound ke Majlis Mahkamah CTC FM. Enjoy malam ini. Kami dibantu oleh Wani Sound Sound, pastinya yang terbaik. Jangan lupa subscribe YouTube channel Wani Sound Sound. Wani Sound Record. Wani Sound Record. Like dan share. Okay. Subscribe. Ya. Okay, kita berjumpa dengan Eroza ini yang namanya Sen di malam CTC FM. Ha, apa khabar? Kipah original lah, bukan kipah elektrik lah. Bila warisan bang, masih still yang traditional tu kena ada. Kekalkan ni. Okay bang, daripada mana bang? Daripada Bukit Canggang, Dekil. Dekil lah. Sebatang berapa ringgit? Ayam RM1, lagi RM2 tu untuk harga biasa untuk kedai lah. Ha. Kalau macam ni? Kalau macam ni, tu antara deal bos dengan dia lah. Ha. Majlis Mahkamah CTC.